guys Hai Assalamualaikum semua Bulan Jun kita lagi Seperti biasa kan uh, Bulan Jun cuti sekolah Is eh? it? Eh? Maklumlah kita dah lama tak sekolah Kalau cuti sekolah tu Selamat menonton, kau boleh ulang kaji pelajaran. Eh, Nak happy-happy pun boleh happy. Nak tengok video, nak main TikTok boleh, silakan. Yang penting kena follow Puaka punya IG, TikTok dan juga Facebook. Dan uh, satu lagi, like, share subscribe dan bagi tahu kawan-kawan semua kat sekolah. Eh, tengok Puaka, tengok Puaka. Yelah, sampai kita cerita-cerita hantu ni semua ada sedikit uh, pengajaran, nasihat. Sedikit -sedikit banyaklah untuk kita... Uh, belajar dan amalkan eh. Okey, dan bagi korang semua yang nak support kita boleh saja seperti biasa di bawah ni PayNow tak kisahlah Satu dolar, dua dolar pun tak kisah Kalau budak-budak sekolah Janganlah simpan je lah duit tu Tapi kalau nak penal silakan Bagi tahu mak-mak pak dulu eh 5% pun kita Sebab kata sedap sen pun kita terima Tak lah Kata orang tu, sikit-sikit, lama-lama, jadi bukit. Okay, okay uh, terima kasih juga kepada sponsor-sponsor kita, iaitu uh, Detective Magic. Uh, kalau anda nak beli rumah, nak jual rumah, <coughs> nak sewa rumah, nak cari tempat kerja, eh tempat kerja pula, jualan, company tu semua kan, uh, tanya je apa-apa masalah, apa-apa soalan pasal perumahan, hartana, harta, benda ni semua kan, mana tahu you punya spouse ada kat dalam kat situ you nak settlekan yalah ada yang bercerai itu semua kan uh, you boleh bagi tahu dia orang nanti dia orang insyaallah bantu dan terima kasih juga kepada the anti clockwise specialist eh anti clockwise pula apa counter. the counter clockwise specialist amboi nak masuk 3 tahun masih bodoh juga saya ni terima kasih time tu hijrah juga eh awak boleh pergi ke IG mereka kau nak beli jam macam gini ni dah tak ada lagi saya rasa dah tak ada lagi dah ni limited edition okey Uh, dan juga dah terima kasih pada Azhar yang dah sudi keluarkan P ni kat sini. Okey, kalau kau eh kalau kau pula kalau kau orang. <laughs> Nak macam apa-apa benda -apa pergi kat IG dia sebab dia ada buat bisnes sikit kat situ. Jadi pergi ke IG. Ha, IG dia kat bawah sini. Okey. Baiklah tamu kita hari ini special juga. Uh, beliau merupakan pembantu penyelamat, chief penyelamat sih, yang mungkin ada dalam gangguan tu semua eh. Seorang perukia. Lah. Ni dia Ustaz Ruknudin. Khabar sihat? Alhamdulillah, Zaid. Terima kasih. Ha -ha. Having me in the studio. Ha, -ha. ha. So saya ya Ustaz Ruknudin tak silap Amin mean nak bagi tahu dulu you ada email eh. Email. Email ke DM pasal nak jadi apa? Guest. Jadi guest ada ke? Ah. Ada ha. eh. Okay. Nanti saya cek tak bohong nanti saya sudah dia check <laughs> tu sama. Kita check, check. <laughs> ah, uh, lepas tu terus, okey. Sekarang I remember tak? dulu ada this competition buat video. Right, I submitted. Oh, tu uh, submit. Yeah, yes, kita yes. tengok kita tengok yang keluar lip tu kan. Is it yeah, keluar lip. lip? Yes. Ada keluar lip kan? Uh. Ya. Yeah. Nampak. <laughs> Kalau ada video dia masih lagi kita akan tunjukkan lepas ni okey. Dia <laughs> tunggu je macam mana kreatif juga tahu Ustaz <laughs> Rubin dia ni. Okey. Uh, sekarang dah jadi apa perukia. Jadi macam mana? apa-apa ada apa-apa cerita tak yang nak kongsi you punya bisnes sekarang apa nama dia Hikmat al arkan Hikmat? Hikmat al arkan al arkan ada hmm. makna al arkan al arkan ni uh, dia punya singular rukun rukun agama lah. kalau al okay, arkan okay. ni plural lah oh. Because because mana ruknuddin so just pluralize jelah oh. arkan okey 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 okay. okay, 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 yeah. okay, okay. mm. arkan <laughs> <laughs> <Pualkerkan. laughs> <Pualkerkan. laughs> nah. eh? Khan. Itu lain-lain eh. Bollywood, Hollywood. Okay. Macam mana sepanjang Sebenarnya seorang perukia Dia macam gini In the earlier times Me kenal Ustaz Fadli Rosli Okay And then uh, we talk to Isada lah And I said to him Eh Fad How what can we do to macam Contribute to the society lah mm -mm. Jadi kita boleh bantu masyarakat kita Especially buat benda-benda macam gini kan Betul We need asatiza yang You know tahu pasal ilmu ni And do things lah saya mm -mm. cakap Din Why not Kau pergi Baca surah bakarah mm -mm. Okay so kita buatlah bacaan surah Baqarah and then suddenly ada satu orang ni perlukan bantuan dia menetap di daerah utara Singapura lah So, saya datang Utara nak Surabakara Singapura surah tu kat mana tu? Eh, nak kena cakap eh? <laughs> ah, yelah. <Okay. laughs> kita ni bengap sangat nak lah pasal ni. Antara tempat paling berpuaka di Singapura, Sembawang. Taklah. Sembawang? <laughs> Taklah, dia daerah situ, yes. Di situ. Ada Sembawang, ya. Okay, okay, okay. So, I came. Bila nak baca bakar tu, dah baca, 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 baca. Tiba-tiba, salah satu dia ada pasangan suami isteri sama anak-anak lah. Mm -hmm. Isteri dia rasa, mm Hmm. Dia dah start bulu gini-gini pusing-pusing macam ada disat lah. Silat-silat kan. gitu ya? ha, macam gitulah. Mm hmm. Saya cakap, mak, aku nak baca bakar aja ni kan. Mm. Dia dah start gitu. So, okey lah. Tahu lah ada ilmu sikit bab perukiah ni. Perukiahkan lah. Mm -hmm. And then jadi kata orang tu perbualan. Mm -hmm. Dengan suara-suara dia. Ya, yeah, ya, apa kau nak? Macam mm -hmm. gitu tau. Mm hmm. Alamak, alamak. So, I just baca ayat Rukiah. Then dia ah, panas, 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 panas. Then keluar muntah. Then masuk lagi muntah. Then settle. Hmm. Okay, kira dah settle lah eh. Nak sambung baca bakaran ni. Bakaran ni kira 49 page. 49, 49 eh? page. 49 page, 286 verse. Will take around 1.5 hours to read. Baru baca satu uh, page tau. Hmm. Husband dia pula jadi. Okay. Dah macam gitu je. Mak. <laughs> so, baca Rukiah. Dia ada empat entiti dalam diri dia. Satu dah keluar, okay. masuk lagi. Dah baca ayat turukia, keluar, masuk, keluar, masuk. Then tanya jugalah what happen boleh jadi macam gini. Rupanya mereka berdua ni suami isteri pasangan yang mengamalkan Boleh cakap ke tak eh? Seni boleh. Kuda Kepang. Okay, Kuda okay, Kepang. So diorang ada pengamal Seni Kuda Kepang. And they told me diorang dah lama dah buang benda tu. Okay. Tapi bila lately ni kenapa dia panggil untuk bacakan suratul bakaral ni because dalam rumah tu dia ada gangguan so gangguan yang dia hadapi tu like dia nampak suami dia kat depan tapi bila masuk bilik suaminya kat toilet uh, dia dah mula nampak jelmaan hantu especially pocong hmm. dia cakap dia nampak pocong macam tengok cak-cak dia and all that lah so that's the reason why so I said um, maybe, maybe ni benda gaib kita tak tahu Maybe disebabkan pernah beramal ilmu gini, dia bertinggi pun kita tak tahu. Alright. So I ask them some question lah. Like, Example, you dah kesandikan solat ke tak? Then they say tak. Then I say okay. Again, I'm not judgmental. Uh -huh. I'm just say okay, perbaiki bab itu. Because why you tinggalkan solat? Kemungkinan benda-benda ni nampak ruangan terbuka dalam badan kita, dia boleh masuk dalam. Betul. Okay. So itulah titik pertama yang by right nak buat surah al-Baqarah terjadi macam rukiah pula ah. Uh. So if you want to do services like rawat rumah ni, you need to have rukia knowledge, you need to ada experience, you need to have mentor, you need to have guru and all that lah. Yeah, so that's the story, the early hmm. part of my rukia lah. Nak jadi perukia. Segitu. Yeah. Tahun bila tu? <laughs> dah berapa tahun? Three years ago. Three years Coming ago, uh, ago okay. this year, masuk, dah masuk 3 years lah. Okay. Yeah. Client macam puaka ten, juga eh. Tiga, ha? Macam tiga Oh, okay. ah, <laughs> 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 uh, so, I think kalau kira lah sekarang ni, uh, Klien yang dengan kita dah masuk 3.5k. Wow, for three years mm -hmm. tak begitu banyak, but uh, we are happy that we can contribute to the society mm -hmm. lah. Uh, the the most important part here is can. Um, it's not about I datang rawat then balik. It's mm -hmm. mainly about you know I come and teach you how to rukyah. If something happens then you know what to do. Mm -hmm. So jangan panik dulu. Jangan cepat-cepat cari perawat. Cepat-cepat mm -hmm. cari Allah dulu. Betul. Alright. Kemudian bacalah certain ayat-ayat yang diajarkan ulama. Mm -hmm. Apa item-item yang boleh kita consume supaya tak terkena gangguan. What mm -hmm. should you do kalau nak rawat rumah and all that. So, for me, my motive of objective Rukia is mainly that lah. Kita adakan dakwah dalam Rukia. Ya. Yeah. So, that's the story in my initial stage. Yeah. Okay. Hmm. Apa apa okey sebagai seorang perukia sekarang ni eh apa nasihat ustaz untuk selalu kita tanya kan Nusa Pali pun kita tanya tapi kadang, -kadang orang cepat lupa eh. so <laughs> dalam puaka ni saya selalu repeat tadika jadi orang akan fresh tetap kan otak dalam mesti ingat okey okey okay. apa yang harus seseorang itu kalau dah terkena buatan orang ke sihir nak hmm. cari orang perubat tu semua apa yang harus mereka apa uh, ambil tahu dulu macam hmm. berhati-hati sebab ada orang hmm. bila dah sakit je asal boleh orang je domain ambil, ambil sebab kita tak tahu orang tu ya ada pergi macam du dukun mungkin tukang ubat yang mungkin tak ada kata orang tu license so call hmm. ha, apa nasihat hmm. jangan okay. pergi kat situ walaupun orang recommend ha, pak cik tu <laughs> mak cik tu hati-hati ha, so ha. apa yang ha. okey usually kalau kita terkena gangguan, remember ini adalah ujian you need to understand whatever happens is the, with the will of Allah Subhanahu wa ta'ala Mesti kita diuji. Bila kita diuji, kita kena terima tambah-tambahnya pahala diampunkan dosa-dosa kita lah. So, tu dalam uh, fasa keimanan dan kepercayaan lah. Hmm. Now, the next thing you can do would be okay, jangan cepat melata terus anggap ini orang buat kerana kadang-kadang sebenarnya tak ada apa-apa. False alarm. Kadang-kadang disebabkan psychological disturbance ke kadang-kadang mental disturbance. That's the thing that I fear most lah selama saya melaksanakan rukyah. Kadang-kadang will be uh, behavioral uh, disturbance and so on lah. Okay. So, the first thing you should do kalau you rasa orang tu terkena gangguan, try dulu bacakan ayat-ayat Al-Quran, specifically surah Al-Fatihah, ayat Al-Kursi, uh, surah Ikhlas, surah Falak dan surah An-Nas. Jadi, cuba bacakan ayat ini kepada orang yang kita sangka boleh terkena gangguan. Mm -hmm. Suruh dia tutup mata, relax dulu. Okay, tenang. Kemudian bila dibaca nampak gejala seperti nak terjadi rasukan atau keadaan tak tak sedap. Mm hmm. situ awak tahulah ni kemungkinan ni ada gangguan jin ni atau okay. ataupun gangguan sihir dan yang sewaktu dengannya atau gangguan ain. Alright. Okey. Jadi dah macam gitu, kalau awak rasa seperti rumah tu terkena gangguan, the next uh, perkara you boleh buat ialah ambil air. baca Bacalah surah Saffat ayat 1 sampai ayat 10. Mm -hmm. Yang ini diterangkan dalam kitab Al-Wabilus Sa'id karang Imam Ibnu im Al-Qayyim baca dalam bekas air besar tu tiup pada air tersebut mm -hmm. kemudian semprilah rumah mm -hmm. ataupun masukkan sedikit minyak kasturi spray rumah tu secara anti clockwise mm -hmm. okey itu perkara yang perlu didahulukan perlu dilaksanakan dahulu cari al-Quran bacakan al-Quran kepada orang tersebut rawat rumah dulu okey lihat dalam keadaannya dalam berapa minit kalau masih tak okey mungkin bolehlah cari seorang perawat perukiah yang yang syar'ilah heem mm -hmm. Tidak diwajibkan seorang perukiah syari' itu mesti ustaz. Dan seorang ustaz tu tak semestinya perukiah syari'. Mm -hmm. ha, faham tak? Betul. Jadi uh, kalau nak untuk saya lah antara perukiah-perukiah yang saya yakin mm -hmm. uh, pelaksanaannya dengan syari' maknanya syari' ni maknanya tidak ada cara-cara yang mungkin melanggar batasan hukum syari'an. Mm -hmm. uh, yang tiga kenal saya Ustaz Tam, Ustaz Fahli Rusli lah. Mm -hmm. eh? Uh, ada juga kami di company lain yang uh, ada laksanakan rukian syar'i uh, tu asalkan kita tanya praktisnya kalau menggunakan al-Quran itu dah cukup baguslah hmm. tapi ada juga uh, rawatan yang menggunakan Quran tapi dia ada kebolehan-kebolehan tertentu yang saya secara peribadi merasakan ini tidak uh, selari dengan hmm. rukyah syar'i antara contoh kalau perawat tu uh, boleh nampak-nampak eh hmm. ni nampak eh uh, ni Oh ni orang buat ni Saya tahu siapa buat ni mm -hmm. Itu nombor satu Nombor dua ialah Dia boleh tahu pula siapa sihir okay. ha, ah, Ni yang sihir ni uh, Oh ni mak awak Selama pengalaman saya Suzairi Ish Berapa ramai daripada klien-klien yang Tak bertugas apa Bergaduh bertahun lamanya Disebabkan mulut seorang perawat Oh, Itu ah, itu yang saya nak perjuangkan rukyah Rukia yang syar'i lah mm -hmm. Kerana perukia syar'i Bukan itu yang disebutkan dan kita pula bila terkena gangguan, kita akan tanyalah ustaz ni siapa buat. Kadang-kadang bukan pasal siapa buat, Kadang-kadang eh? disebabkan keturunan kita tu dulu-dulu mm -mm. pernah beramal dengan benda gini. Itu boleh jadi turun temurunnya jin nasab ataupun saka. Hmm. -mm. Kan? Tu kita tak tahu. Kita tahu bila kena gini je orang buat. Kadang-kadang kita boleh tersihirkan diri kita sendiri disebabkan amalan-amalan orang terdahulu. Jadi kalau nak tahu ni dia kita tak predik. Mm -mm. Apa tu bahasa Melayu tu Predik tidak menilai eh? atau meneka sesuatu tanpa bukti. Contohlah Susaidi kena sihir. Hmm. -mm. Eh. Semoga tidak lah. Dah kena dah. Dah kena. <laughs> <laughs> dengan bangganya ya. dah kena dah. Dah kena eh. Alhamdulillah. alhamdulillah. Semoga... Ya, alhamdulillah. Semoga Allah pelihara. pelihara lah. Uh -uh. Jadi saya scan, hmm. saya tengok. Eh ni, susah hari ini kena buatan orang ni. Uh -uh. Soalan seterusnya kita akan tanya lah. Siapa yang buat? Uh -uh. Kita akan cakap. Oh, saya tak boleh cakap. Kita malah lagi, lagi nak bertanya kan? Correct. Eh, kalau saya cakap, awak jangan cakap orang tu. Uh -uh. ha, pasal dia tak akan mengaku. See, the psychology in trying to nak membuatkan orang rasa yang dia ni buat kita begitu meyakinkan bila kita dalam keadaan diganggu apa yang diperkatakan oleh seorang perawat kita akan percaya iyalah sebab kita dah otak kita pun yes. dah tu kan dari dalam keadaan panic lah eh uh, uh. jadi oh yang buat awak ni tak lain tak bekal orang terdekat ni uh, selalu gitu eh selalu gitu <laughs> selalu gitu siapa mak awak tapi uh. jangan cakap dengan dia tiba-tiba uh. keluarga berenggang uh. tak berjumpa hari raya pun tak pernah berjumpa dan pengalaman saya, beratusan orang klien terkena seperti ini. Dan bila Alright. kita uh, rawat mereka, tak ada apa-apa. Tapi kenapa boleh dikatakan adanya sihir di situ? Okay. Contohnya, mungkinlah dia uh, seperti kerasukan seketika. Alright. Kemudian bila kita rawat, tengok, eh, you tak ada apa-apalah. Tapi perawat cakap saya kena sihir. Sekarang dia dah, kata orang tu, tak percaya dengan apa yang kita katakan. Sedangkan kita dah jelaskan, ada bukti. Perlu hmm. ada bukti. Bila dia baca Al-Quran, ada tanda-tandanya. Contoh. Mm Ha, -mm. ni kalau kita baca Al-Quran, caranya kita akan suruh orang duduk, tutup matanya tenang. Bila kita mula baca Al-Quran, mata dah gede -gede -gede -gede. Dah macam hmm, flicker, eh, ha. kedip-kedip macam itu. Dan kita lihat kedipan itu berlaku secara sendiri dan tidak disebabkan kata orang tu menunjuk-nunjuk lah. Mm -mm. Dia ada cara bagaimana tu kalau ni sengaja diperbuatkan ataupun tidak kan. Right. Itu satu. Kedua, Uh, kalau dibaca ekor es seluruhnya badan tu rasa seperti ada benda bergerak kemudian dimuntahkan hmm. dalam pengalaman saya pernah tu muntahnya rambut lah muntah paku muntah pasir muntah daging yang paling pelik adalah muntah bunga muntah bunga bunga apa tu namanya melur bunga melur melur jadi saya tanya lah kenapa macam mana boleh ada bunga melur ni lupanya tiga minggu lepas dia dengan sekawan kawan kumpulan Ah, minta maaf lah. Saya nyatakan pasal ni berlaku dengan sebenar. Mm -hmm. Ah Kupu-kupu di Kepang. Mm -hmm. Dia sedang menjalani proses untuk masukkan gen dalam dirinya. Jadi oh. antaranya ialah makan bunga. Malu. Makan bunga. Tapi benda ni berlaku 3 minggu lepas. Mm -hmm. Jadi bila dia muntah tu masih fresh. Oh ya. Yeah? Byrek right, kalau betul kita dah telan sepatutnya dah ada darah-darah ya, correct korek Tapi dia muntah fresh masih seperti itulah. Wow. Bila saya tanya tu Dia tak jawab Bila saya cuba tanya Cuba tanya untuk menerangkan Baru dia beritahu kepada adik keluarga lah Itu antara tanda-tanda Boleh tahu kalau orang ni disihir okay. Ha, dan kita faham disihir ni Selalunya orang buat Orang buat Tak semestinya Kalau kita Bermuamalah dengan perkara-perkara mistikal Itu ha, pun boleh jadi Sebahagian daripada sihir Sihir diri sendiri gitu. Sihir diri sendiri Dan Dalam masyarakat kita Kita tak sadar uh -huh. Kebanyakan Cara-cara rawatan Sebenarnya sihir Sihir ni ada dua kan, ada sihir putih, ada sihir hitam. Okay. Jadi, itu antara uh, usaha saya, objektif saya ni nak uh, educate. Eh, Berapa-berapa -berapa sebenarnya educate ni? Me mengajak uh, orang uh, semua untuk mem mempelajari. Sekolahkan orang sudah lah. <laughs> <laughs> uh. Untuk sama-sama kita belajar, yeah. ada sebahagian rawatan yang sebenarnya sihir putih. Hmm. Tapi, kita ingatkan ini cara yang betul. Saya hmm. buat contoh eh. Rawatan yang meminta nama dan binkan nama mak. hmm Sedangkan ini tidak di apa kata orang tu didapati dalam kitab-kitab buku -kitab, -kitab Rukai Betul. Kerana kalau dibinkan mak dalam hukum eh kita kalau anaknya keluar luar nikah binnya selalu mak mm. mengikut hukum agama lah. Mm -mm. Jadi tak ke awak melakukan diri sendiri seperti di luar nikahkan. Ha. Macam itu sekali lah mm. saya nak cakap eh. Jadi mm. jadi itu bukan cara yang sepatutnya kita tanya kan. Kan? Antara rawatan yang Suzairi so, cuba fikir eh ni, boleh mm. tak boleh eh. Saya suka baca kitab sihir tu. -hmm. -mm. Dan dalam kitab sihir tu, dia depan tu dia cakap, oh, ini adalah cara-cara bagaimana kita merawat, mesti sebut nama Allah, mesti berselawat, mesti bercakap. Tengah-tengah tu dia bilang apa tau? Cara bagaimana untuk seorang isteri melekat dengan suami. Dia mm, bilang kesalahan. situ hasiat kucing. -hmm. -mm. So saya, ah, hasiat kucing? Apa benda ni? Dia bilang, dia terangkan, oh kucing tu ada binatang kesayangan Nabi, gerbak-gerbu, gerbak-gerbu mm -mm. kan? Dan untuk memastikan isteri menyayangi suami, potonglah telinga uh, kucing itu sedikit. Ambil darahnya. Hmm. Saya dawat. Patutlah sekarang kucing banyak telinga. <laughs> <laughs> tanda aja, <laughs> ya. itu gurau saja. Itu lain kan? Itu, itu kembiri lah. ya? Tanda-tanda uh, ha. yang dondan -tanda dikembirikan. Ha. Jadi ambil darahnya tu, dia bilang apa tahu? Letakkan dalam makanan isteri. Oh, yeah. Dia bilang insyaAllah dalam minggu itu, suami akan disayangi isteri selama-lamanya. Dari situ kita faham, eh, ini sihir sufli ni. Uh -uh. Sihir dalam menggunakan item-item yang bahan najis. Kerana yeah. darah itu adalah najis kan? Jadi, itulah. Banyak perkara saya nak cakap ni sebenarnya. Eh? Ha, kalau ha. siapa nak Ustaz apa Ruknudin datang lagi, um, message kat bawah. Kita <laughs> nak Ustaz Ruk, Ustaz Ruk. bisa ha. Rok rock eh. Ha. Hey, rock. <laughs> Assalamualaikum guys. Kak Long lagi sekali. Okay, so you all semua tahu kan kalau ikut peraturan HDB, uh, you nak beli rumah sebagai seorang single, umur you masih 35 tahun ke So, yang ada di antara kita ni jodoh kita lambat. Okey, bila kita dah ada rumah, sekali kita jumpa lah idaman di hati. Dia pun ada rumah. So bila you all bernikah, register kat Singapore, okey, sebagai suami isteri, you tak boleh ada dua HDB flat. Cuma boleh ada satu sahaja. So nak buat macam mana eh? Nak simpan uh, yang si suaminya uh, rumah ke atau nak simpan si isteri punya rumah ataupun dua-dua jual, beli rumah baru atau upgrade. Ah, jadi kalau nak tahu solusi-solusinya ataupun option-optionnya, call lah Kak Long 87741551. Jangan tak call. Bye. Okey dan satu dah. lagi ni cakap pasal buatan-buatan ataupun nak make sure kita pergi tempat orang betul ke tidak. Saya pernah orang bagi tahu hmm kalau kita pergi berobat ni pun saya dah cakap dah lama juga lah. Kalau orang pergi berobat, kalau orang tu sebut siapa yang buat awak itu bukan seorang perukia ataupun perobat yang baik. Uh, dan satu pula ada orang cakap ada perukia. Minta maaf ya. Uh, ada perukia-perukia sebahagiannya adalah orang yang menggunakan khadam-khadam jin-jin. Sebab tu macam Ustaz Fali cakap kalau macam awak panggil perukia apa-apa. Kalau dia sedang berobat orang, kalau dia tak bersuara, boleh kumat kau kamit, cakap nak cantik-cantik, boleh baca kuat sikit tak? Kita tak tahu apa yang dia kumat hmm. kan, contohnya. Hari ni sepanjang apa tu, bila dah obat-obat orang ni, ada tak benda-benda yang lain macam mengganggu sampai ke rumah? okey oh, Okay. Ah. Saya jawab persoalan yang pertama tu eh mengenai cara rawat nak tahu betul ah. ke tak betul eh. Ah. Betul apa pilih terangkan yang uh, Ustaz Fadli lah. Mm -mm. Kalau rawatan baca pelan-pelan ni kita kena perlu keluarkan suaranya. Mm -mm. Now kenapa Menilik itu tidak dibolehkan kerana Allah terangkan dalam al-Quran Ayna mm -hmm. malakumru walmaisir wanṣabul azlami riddu min amal syaitan adalah daripada najis-najis syaitan amalan syaitan salah satunya menilik mm -hmm. meneka tanpa bukti mm -hmm. seakan-akan seseorang itu mempunyai ilham untuk mengetahui sekian dan sekian Jadi bila dalam hal ini kita tidak boleh mengambil apa yang diterangkan oleh orang tersebut kerana tak ada bukti you menuduh seseorang kemudian orang itu tidak mengaku dan tak ada bukti itu namanya fitnah fitnah ya yeah. Kita diganggu kerana diizinkan Allah lah jadi gangguan eh supaya kita dekatkan diri kepada Allah. Betul. Tapi kita pula semakin jauh dengan dia. Mm -hmm. Kita ambil perawat yang macam gini kita dapat meretakkan hubungan kekeluargaan antara orang yang kita sangka menyayangi kita dan sebagainya mm. kan. Jadi itu sebabnya itu kerawatan yang tidak syar'i yang tidak boleh lah. Dan seperti saya terangkan again, saya minta maaf kalau ada yang tidak bersetuju dengan pandangan saya. Yaitu mm -hmm. perawat yang boleh nampak-nampak. Beberapa -nampak. mm. perawat yang mungkin nampak oh datang ni Suzairi ni ada jin kat sini, ada jin kat sini, ada jin kat sini. Kerana kita faham konsep nampak-nampak ini adalah dia ni terkena gangguan. <tuh> Bukan satu kelebihan. Imam Syafi'i dalam kitabnya mana Akib Syafi'i pun pernah menjelaskan lah. Again, let's agree to disagree. <tuh> Imam Syafi'i mengatakan, Man zama'an hura'a jinnan faqad rabtana syahadatu illa yakuna nabi'in aw Dalam masa siapa yang mendakwa nampak jin pada bentuk asalnya, okay, maka kami batalkan syahadah dia. Melainkan dia seorang Nabi dan Rasul. Mm -mm. Dari perbincangan uh, ini, ulama' telah meletakkan bahawasanya kalau perawat yang klaim boleh nampak-nampak ini, makhluk-makhluk jin ini, sebenarnya boleh sampai ke tahap syahadah mereka itu dibatalkan. Ini mm -mm. Syafi'i in cakaplah. Melainkan seorang Nabi dan Rasul. Bermaksud, hanya seorang Nabi dan seorang Rasul yang berkeupayaan boleh nampak-nampak benda seperti ini. kan? Jadi kalau orang tanya saya, Ustaz, Ustaz pernah nampak tak selama saya merawat Alhamdulillah tak pernah, tapi pernah sekali je. Ini hmm. Ni Allah nak uji ni. Saya ingat saya tengah solat. Hmm. So depan tu TV, saya menghadap TV lah. Belakang tu saya nampak reflection. Hmm. Saya solat Allahu Akbar seperti biasa. Tengok terglance, eh belakang ada orang ah. Sikit okey, mungkin keluar dari rumah lah join solat sekali eh. Dah tayar akhir tu, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Astaghfirullahalazim. Tak ada orang. Hmm. Saya dah, Alamak, macam mana ni? Angkat tangan, Ya Allah. I know ini adalah ujian. Mm -mm. Angkat. Saya tak nak. Mm -mm. Saya tak nak ada kelebihan boleh nampak-nampak ni. Angkat. Okay? Lepas tu, bila dah habis solat tu, duduklah dengan ahli keluarga lain. Saya tanya, okey, apa masalahnya? Apa yang dilalui awak semua sehingga perlukan rukyah? Saya dia bilang, Ustaz, kita kalau solat, kita akan rasa ada orang di belakang kita. Mm -mm. Telly tak? Mm -mm. Apa yang saya lalui, apa yang mereka lalui, telly kan? Mm -mm. Tapi sebenarnya itu bentuk ujian bagi saya. Jadi sekarang ni, Ustaz Uruz ni dah Dah boleh nampak nampak. Dah tak perlu baca Quran dah. kerana Rukyah itu Quran. Rukyah itu Al-Fatihah itu sendiri. Rasulullah panggil surah Rukyah. Saya tak baca Quran. Saya dah tahu. Ha, ini masalah uh, kalau kita boleh nampak nampak ataupun tahu tahu lah. Dan kalau kita berbalik kepada uh, surah Al Jin. Okay, surah Al Jin ni kalau orang cakap oh ya kalau nak seru Jin baca surah Jin. Bukan. Antara surah yang saya gemar mendengar dan baca tafsirannya surah Jin lah. Ceritanya macam gini Jin-jin yang ahli sihir eh? Ingat Tak semua jin boleh me me Kata orang tu kalau kita nampak hantu For example Bermakna dia tu menjelmakan diri Memilih awak untuk dinampakkan mm -hmm. Maknanya dia, dia pilih you untuk dinampakkan tau Dia, dia kira ganggu you lah mm -hmm. Macam itu eh? Jadi Jin yang ahli sihir Yang boleh menjelma Kalau jin-jin biasa ni tak boleh lah Faham tak? So Segolongan jin ahli sihir pada zaman Nabi ni Dia orang ni Suka naik langit dan curi berita masa depan. -hmm. Uh -uh. Okey. Kerana seseorang yang baik itu kalau meninggal maka malaikat akan berbicara antara satu sama lain di alam langit dan jin ni akan dengar dan curi berita. Uh -huh. Dia dengar berita tu betul satu yang bohong 99. -hmm. Uh -huh. Bermakna dia akan balik, dia akan beritahu kepada ahli dukun dan menerangkan tentang satu berita ni tapi 99 berita yang meripik itu dia orang tambah-tambah. Uh -huh. itu bagaimana kita tahu kalau orang tu boleh predict? Atalah disebabkan pertolongan jin disebabkan surah al-jin ni. Jadi pada satu hari itu para ahli jin ni tak dapat nak mencuri berita. Jadi mereka cuba cari, "Eh, apa sebabnya aku tak dapat cari berita masa mendatang ni?" Rupanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sedang membaca Quran. Jadi mereka ramai-ramai datang ni ahli syair ni datang. Allah wahyukan kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Bismillahirrahmanirrahim. "Qul uhayya ilayya annahu istama'a nafru minal jin." Ya Muhammad, aku membujukan kepada engkau, kat belakang kau ni ada segolongan jin. Faqalu mereka berkata inna sami'na al-Qur'ana wa kami dengar Quran yang ajaib. Hmm. Ahli sihir dengar Quran dia bilang ya ajaib pun Yahdi ila rusdi fa amman nabi bawa kepada kebaikan dan kami ramai-ramai beriman. Hmm. Wala nusriku bi rabbina ahada kami tidak akan syirikkan Tuhan kami yang satu. Itu ceritanya bagaimana hal jin yang dahsyat-dahsyat ni ahli sihir ni yang datang jumpa nabi pasal geram ni tak dapat curi berita ramai-ramai beriman. Hmm. Kemudian ada lagi satu ayat. Dibilang wa annahu kana rijalu minal insi ya'uduna bi jin fazadum raqa. Ayat Al-Quran ni surah Jin ayat 6 tak silap saya dia bilang dan ada seorang lelaki dari bangsa manusia meminta pertolongan seorang lelaki dari bangsa jin maka bertambah kesesatan bagi mereka. Mm -hmm. Bermakna boleh tak kita meminta tolong jin atau ilham jin untuk melakukan rawatan? Jawapannya tak boleh. Dah diterangkan dalam surah Jin. Kalimah roh akal tu ada yang mengatakan uh, bertambah sombong. Sombong bagi jin inilah. Kerana manusia minta tolong kan? Jadi sombong dia action lah. Okay? Uh, ada pandangan ulama' mengatakan bertambah gila dan tidak siuman. Hmm. Ada ulama' mengatakan bertambah lagi kesesatan. Ada ulama' menerangkan makna yang tak baik lah. Hmm. Okay? Jadi, bila jin ini dah ramai masuk Islam, diorang berbaikat dengan Nabi Muhammad SAW. Itu yang ada cerita seorang sahabat tu pernah ikut Nabi. Nabi hilang satu malam. Dan diorang cari mana Nabi? penyair Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sedang uh, berdakwah kepada golongan jin dan para sahabat macam ya dakwah jin, dia betul Rasulullah bilang ikut aku ini bekas-bekas api mereka uh, jadi itu dia tentang uh, persoalan uh, jin inilah which is you see eh even dalam saya memproses merawat orang kemudian jadinya rasukan saya akan berbicara dengan mereka tentang sedangkan nenek moyang kamu yang ahli sir terdahulu mendengar al-Quran boleh beriman Apatah lagi kamu yang kat sini nak mengganggu kita ni. Hmm. Insaf. Kerana Allah jadikan jin dengan manusia untuk beribadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi apa yang kamu buat adalah salah. Jadi kadang-kadang jawapan mereka tu pelik-pelik lah. Oh, uh, tuan aku suruh, tuan aku suruh dia bilang. Hmm. Tuan kau suruh, Tuhan kau marah. <laughs> <Cakap> <laughs> kan? Okay, so, Saja um, nak buat kita manusia tu eh. Yes. Yeah. Dan kita tak akan boleh percaya apa dia orang cakap. Betul. Kadang-kadang betul, Suzeri. Hmm. Contoh eh. Uh, satu kes ni dia, dia, dia rasukan, dia bilang. Kau tadi dah datang dari situ kan hmm. Cakap Alamak Macam mana dia tahu Kita berukir pun kadang-kadang gugup juga Tahu eh, Dia boleh tahu lah. Kadang-kadang hmm. Boleh jadi macam Gerun lah hmm. Tapi ini Dia punya job hazard lah hmm. Kalau nak jadi perukir ni You need to be ready About all hmm. this lah Ya, yeah. So uh, Saya pernah satu Case ni You tanya pasal gangguan kan So hmm. uh, Yang tengah solat tu satu Yang kedua <laughs> Antara case Paling saya tak boleh lupa Ni case berlaku di jurung <laughs> Okay, and on uh, during saya punya awal-awal uh, melakukan rukyah. Saya ingat uh, Fakli Rosli lah. Ruk uh, ruk ruk ruk. Uh, kau tolong aku boleh? Kenapa? Kau settlekan this case. Uh, cakap kenapa? Tak aku uh, ada case uh, lagi satu. So kau bantu aku lah. Hmm. Okay, boleh-boleh. Tak kisah. Datanglah seorang. Pasal pada waktu tu Ustaz Fali dia datang dengan kawan dengan hmm. uh, ni teman dia lah kan. Okay. Datang. Jadi saya saya belum tekan pintu. Baru berdiri ni. Kau lama. Ah. Apa kau buat kat sini? Keluar. Ada pergi eh. gitu. Oh. Satu rumah boleh dengar. Eh, aku belum masuk. Ini nak ketakutan dah gugup juga ni. Kita eh, apa-apa Allah ada, Allah ada. Okey, masuk. Bila saya masuk, ingatkan suara tu datang dari perempuan yang saya nampak kat hall ni. Tu suara perempuan kat dalam bilik. Ada lagi satu perempuan nak masuk juga. Oh. Dia dekat hall tu dia cakap aku tak nak keluar. Aku tak nak keluar. Aku tak nak keluar. Budak ni baik. Aku tak nak keluar. Ya oh Allah. Dalam hati saya, Fad, Fad, apa yang kau nak kasih aku ni? <laughs> okay, tak apa. Seorang ni, okay, tak kisahlah. Panggil, dudukkan mereka sebelah-sebelah lah. Dudukkan mereka sebelah-sebelah, duduk-duduk. Eh, diorang berbual dengan Isada lah. Hmm. Yang, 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 kira yang duduk ke hall tu adik. Yang pekik tu kakak. So, adik dia bilang, kau jangan percaya dia ni, ni penipu. <laughs> yang kakak dia, yep, apa kau nak? Diam. Yang kakak tu betul suara macam lelaki. Hmm. Garau. So kita baca Rukyah, baca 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 baca. And kakak ah, panas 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 panas. Eh muntah. Hmm. Ingat dah okey, ada lagi. Nama dua orang pun kelakar-kelakar. Dia cakap nama dia Sulaiman lah, hmm. Ahmad lah kan. Nama Melayu. Okey tak kisah, baca ke baca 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 dan keluar. Kakak dah sadar, family members pun peluk tau. Macam eh Rupanya, diorang dah dalam keadaan gitu for empat malam tau. Okay. Dalam keadaan macam itu, dia dirasuk. Kita apa. Settle. Ni, ni adik ni baca-baca dulu -baca. tak ada Tak nak keluar. Aku tak nak keluar. Budak ni baik. Budak ni baik. Dia repeat dia orang macam. Kenapa kau tak nak keluar? Saya dah geram. Saya ambil air. Saya masukkan minyak apa? Minyak bidara. Kasturi ha? tak ada. Kau punya kasturi pengsan <laughs> nanti kan. Minyak bidara. Minyak batu sawah. Letak madu. Kocok-kocok. Baca-baca. Minum sekarang. Tak nak. Tak nak. Tak nak. Minum-minum. Pum. Muntah. Terkejut saya. Suzairi. Kau daging ah? Uh. Daging hitam merah-merah. Kerpak ke tu. Tu dia sadar, Adik kat mana ni? Adik nangis. Oh ya. Yeah. Family pun kira happy lah peluk dia lah eh. Dia bilang, last adik main game, tiba-tiba adik nampak jelmaan makhluk, tiba-tiba adik jadi rasukan. Dia tak ada kontrol. Hmm. Umur okay. berapa tu? I think umur dia belasan juga kot. Yang oh. kakak mungkin early twenties lah. Awal dua puluhan gitu okay. kan. Okay. Tu tak apa. Okay, saya dah nak balik ni eh. Dah hmm. 4 jam ni. Ah Ustaz. Uh. So dia ceritakan, macam mana gangguan ni berlaku. Dia mula because, Rumah ni, rumah ipa mereka ni, dua-dua beradik yang rasuk hmm. ni, baru pindah kat jurung ni lah. So, mereka masuk rumah tu, rumah tu dah kosong dua bulan. Hmm. Tak baca bismillah, tak assalamualaikum. Bila dia masuk, boom, terus rasuk. Oh. Ha, tu permulaannya jadi macam itulah. So Ustaz, tolong Ustaz, pergi rumah, rumah tu boleh tak Ustaz, baca kabar karah. Kenal lama. aku baru je settle ni. Okay, tak apa, boleh, boleh, boleh. Eh, nak tolong lah eh. Duduklah, yeah. baca karah semua. Bukan saya seorang, ada lagi dua, tiga orang. So, berdasarkan apa jenis-jenis penipu ni, dia bilang, aku adalah uh, milik kepada tuan rumah itu. Dia bilang. Tuan tu adalah ahli dukun. Saya datanglah. Hmm. Tak ada benda-benda menunjukkan kedukunan. Biasanya, wah, ada penipu ni kan. Hmm. Mungkin rumah tu dah lama kosong. Jadi, makhluk ni saya tempat nak duduk lah. Dia tinggal situ mungkin kan. kita okay, dah baca bakarah. I thought that's the end. Balik rumah. Mulalah. Uh, isteri saya kata... Uh, bila dia tengah tidur tu, dia tengok saya tengah tidur baring. Dia nampak ada uh, jelmaan wanita tu baring atas saya lah. Yeah. Uh, Anak-anak dah mula nampak bunyi-bunyi uh, apa macam jelmaan-jelmaan hantu lah. So, tak apa. So, saya dah balik rumah tu, saya rasa macam, ya apa sahaja aku rasa macam gini ni? Rasa macam nak jadi rasukan tu. Hmm. Rasa macam, macam nak ketawa pun ada, nak terpekik pun ada. Yeah. Ha, betul. So, nanti so, saya call saya mentor lah kan. Apa salah aku macam gini ni? Ustaz, dan saya cakap lah, uh, tolonglah saya esok. I don't feel good. Betul-betul mm -hmm. rasa tak sedap ni. I don't know how to say eh. perasaan dia tu macam, you nak senang muntah, you nak ketawa, you nak senyum, you nak marah, you nak sedih. Macam, mental kita disturb oh, itu semua perasaan semua. Perasaan bangun. semua dah, dah kocak kaci lah. Uh -huh. so, mentor saya bilang, okay relax. Pergi mandi air bidara, solat sunat taubat. Mm. -hmm. Buatlah mandi air bidara. Tengah mandi bidara tu berdua Tenang, tenang, tak habis-habis tau. Mm -hmm. Salat tu oh. Allahu Akbar Oh rasa lah so, saya di, Angin keluar kat kepala hmm. oh. So saya rasa macam Bila saya baca kitab rukyah, You punya client Akan merasai seperti ini Untuk menunjukkan Kalau keluarnya gangguan jin So kemungkinan Ada makhluk dah masuk dalam saya Saya tak tahu Ini satu ujian lah Dan itu sekalilah Dan after that saya dah okay Dalam tu dah esoknya Ada hmm. lusa nya ada rukyah Buat okay. macam biasa Dah tak, tak, tak rasa apa-apa Mungkin Allah nak ajar kita ni beginilah apa dirasakan oleh orang-orang yang terkena gangguan. Mm -hmm. Kan? Itu satu. Ada satu yang saya terkena gangguan ni saya tengah tidur. Kemudian sleep paralysis. Mm -hmm. so, sleep paralysis ni antara tanda boleh jadi gangguan boleh jadi tidak. Kerana scientifically kita tahu orang sleep paralysis ni uh, dia badan penat, minda masih aktif, kan? Itu tidur tepi ni eh, dia sleep paralysis ah. So, saya cek lah. Cek diri sendiri ni. Ini aku penat ke kena gangguan ni? Tapi kat tangan saya tu, saya rasa ada macam kepala berambut panjang tu, Zeri. Hmm. Saya gerakkan lah. Rasa lah gigi gigit-gigit. Ha. Yeah. Huh. Gigi, ni gangguan ni gangguan. A'udhu <laughs> billahi minas syaitan. baca pelan-pelan, tarik pelan-pelan. ke, bangun. Bangun saya masuk toilet, ambil uduk. Solat, yang tidur. Hmm. Jangan dilayangkan. Lagi kita layangkan, lagi dia menjadi-jadilah. Itu yeah. Ha, tu dua dua keadaan yang saya pernah diganggu selama tiga tahun ni lah merukyah. Bangkitlah kamu sukar Bangkitlah eh puaka. Betul eh cakap pasal puaka, you all dah subscribe ke belum? Senang aja butang subscribe, picik sini. Benda ni free, tak payah bayar. Jangan takut, free. Eh, jap ada benda jatuh. Subscribe ya. Yeah. Hmm. Dua ya. kali je eh. Uh, eh <laughs> jangan Okay Dia ada satu ni Tapi saya tak tahu Kalau ini gangguan Ataupun tidak uh -uh. Okay recently Saya ada satu case Whereby client ni Ada orang yang hantar Item-item sihir Dekat mailbox dia uh -huh. Okay So dia orang pang panggil saya Untuk datang Untuk settlekan lah eh. Okay keluarkan Ada yang ada dolar Ada dekat saya punya hmm. IG Kalau nak check lah hmm. Ada dolar Ada po mini pocong lah, Pocong hmm. kecil Lepas tu ada Apa Needle Ada macam-macam Ada satu macam Batang kayu ke apa Okay Dah baca-baca-baca Kita celupkan dalam air yang dibacakan ayat ruqyah Untuk lihat sama ada Ada efek sihirnya ataupun tidak Selalunya ni diajarkan oleh ulama' lah hmm. Okay, ini tak ada apa-apa lah Okay Berbulan kemudian ingat dah habis Masih lagi ada ya, orang hantar hmm. Masalahnya unknown sender tau Ini saya cakap Boleh jadi gitu eh unknown sender Tak buat polis report Buat polis report But The thing is dia perlu kepada daripada proses lah Buka Makanan dah basi lah ya, susah so di. Okey. Oh, okay. ha, ni kira macam satu uh, penganiayaan ataupun threat lah eh. Okay, tak apa. Stand by ni. Kak. Kak Ali baru keluar. Kena hidung saya. Terus jadi takut lah. Hmm. Terus jadi macam. Apa salah aku rasa macam gini ni? Hmm. Dah mabuk tau. Dah mabuk. Okay. Ambil benda tu. Letakkanlah dalam air rukia. Eh, dah kira, -kira dah settlekan lah eh. Okay. Tu dia cakap. Ustaz, ayuh okay? Why? You seem like you like. Uh, disoriented lah -hmm. Saya uh, Saya rasa saya macam Kurang tenang lah -hmm. Duduk dalam kita lama tu apa yang aku rasa macam gini eh? Eh, fikir-fikir, eh, kemungkinan, kemungkinan eh, kalau sihir ni tu bentuk sihir masmum, bauan, intended atau ditujukan kepada orang ini, mm, -mm. tapi yang kena saya, mm. <laughs> kemungkinan. Atau nombor dua, benda dah basi. Benda basi, Mungkin toxic, bau-bau bakteria kan. Tu hmm. masuk dalam hidung, tu jadi macam oh, itu. Ah, ni sampai sekarang lah saya macam ini Oh, ya? Ha, ah, yeah. dah seminggu dah. Semua, so, semua, semua, semua gitu hmm. kan. Tapi macam saya cakap, kemungkinan ini tak ada kena dengan sihir yeah. jadi bagi saya tak apalah kalau ini adalah apa yang Allah izinkan yeah. perlu kita faham bila kita terkena gangguan jangan cari penyalahnya orang lain tapi ingat Allah nak uji kita untuk mempertingkatkan lagi ilmu yes, ke mem apa yes, okay? mempertingkatkan darjah kita di sisi yeah. Allah yeah. dan supaya kita tidak kata orang tu bila kita diuji ni, Zuzairi, dosa kita diampunkan yeah. pahala kita ditambah-tambahkan Tak itu benda yang baik mm -mm. kerana Allah itu menyayangi seseorang akan menguji orang tersebut dan setiap orang akan ada ujian berbeza. Ha, jadi kalau setengah orang tu Allah uji dengan gangguan seperti sihir gini lah. Ha, so itulah pengalaman saya pengalaman yang sepanjang, sepanjang ni eh. ni, kalau selama ni lah insya-Allah tak ada lagi lah insya-Allah. <laughs> ni kalau masih rasa gini a uh, Haikal boleh rukiah kan? Boleh boleh. Haikal Silakan. Tak kan. dalam <laughs> 3 <laughs> tahun. <laughs> okey, ni salah satu okey. Nak okey. So, ada tak cerita-cerita yang seram-seram uh, daripada patient-patient? Uh, Banyak sih. Okay. Hmm, where should I start? Mana saya nak mulakan eh? Antara kes yang menyeramkan eh? Aa. Uh -uh. Okay. Saya beritahu satu kes yang dia bukan menyeramkan, dia lebih teruk daripada seram. Okay. Okay. Saya rawat orang ni, keluarga rasa kemungkinan adanya gangguan. Bacakan ayat Rukia, tak defect. Hmm. From there, cara seperti itu kita tahu orang ni gangguan atau tidak tapi tak ada. Mm -hmm. Saya tanya apa gangguan yang awak hadapi dan ceritanya diizinkan ahli keluarga, eh? diizinkan ahli keluarga untuk saya terangkan. So dia bilang, saya rasa kotor ustaz, saya rasa kotor. Mm. Ke mana kotor? Tunjukkan saya awak oh, tidur kat mana dalam bilik? Ini. Ikut dia masuk bilik. Pusing sana dia cakap kotor. Punya bersih bilik tu khusus tadi. Kalau mm. mak, ini dah bukan gangguan mistikal ni. Okey, lagi apa gangguan awak? Saya kalau dalam toilet 4 jam baru saya keluar. Cakap Allah mak ni OCD ni mental ni mm -mm. So saya beritahu kepada adik keluarga okay, Bawakan psychiatric assessment He needs help Orang seperti ini Dia bukan terkena gangguan jin Ni minda dia tu dalam keadaan sakit mm -mm. Tiga hari kemudian Saya dapat panggilan Daripada abang dia Ustaz Adik saya dah tak ada Dia dah tak ada Dah tak ada apa Dia meninggal mm. Meninggal Oh Macam mana dia meninggal Ustaz nanti saya call Ustaz lagi 5 minit later dia call Ustaz Adik saya terjun Oh yo. So dia Kes ni berlaku di bahagian East lah eh, Saya tak nak cakap mm. kat mana lah eh, Untuk menghormati So Dia Sebenarnya Dah mula Ada delusions tau mm. Dia dah mula dengar suara-suara Untuk dia terjun Terjun terjun, mm. terjun Terjun kan Jadi dia terjun Saya dengar berita tu Saya cakap Layan jin dengan lain orang Eh lain orang lagi susah lah okay. Sampai saya terfikir, eh, dah stop lah. Macam nak stop rukia lah macam. I lost one client already. Mm -hmm. Satu orang dah tak ada disebabkan, kan? Tapi, saya cuma, sekurang-kurangnya saya dah beritahu kepada adik keluarga. Mm -hmm. eh? Again, ini adalah ajal maut. Semua di tangan Tuhan. Kita tak boleh buat apa-apa. Jadi, itu antara kes yang paling saya tak boleh lupa. Mm -hmm. okay, yang disebabkan itu, saya rasa macam nak berhenti je Rukia. Tapi, tak apalah kita teruskan. Itu antara motif saya lah. <laughs> Kalau melakukan Rukia tu, kadang-kadang ada orang terkena gangguan mental tapi mm -hmm. dia tak sadar. Dia lebih yakin, oh ini jin, ini jin. Jin pergi, jin balik. Jin pergi, jin balik. kadang, -kadang jin tak bersalah pun, kau soalkan jin. Ke. Ha, tu yang problem dia lah. Itulah. Seperti Dan. mana yang uh, Pak Adi pun selalu cakap, apa-apa pun kita jangan, kata orang tu, eh, anggap tu, anggap ni kan. Kita first kena pergi jumpa doktor. Kalau doktor pula cakap dah okey, then you pergi lah alternatif. Betul. Kan? Macam tu. Betul. Sebab ada uh, doktor, dia, uh, yalah, mungkin Melayu ke, uh, both. Melayu ke Cina ke apa semua, apa bangsa Diorang selalu, apa yang saya dengar orang cakap apa tau uh, Why not, apa kata kalau kau pergi Alternative. Alternatif? Yes. Diorang yang saya si sarankan yes. uh -huh. Uh -huh. Uh -huh. So, uh, kita jangan terus serkap jarang Oh aku kena gini, aku kena gitu hmm. okay? Another case juga yang hmm. Very, sorry, Saya cakap eh. Okay, perempuan ni Gangguan dia, mana-mana pergi dia akan nampak pocong senyum kat dia Oh ya yeah. Pergi sini nampak pocong senyum, pergi sana nampak pocong senyum, pergi sana pocong senyum dia bilang bukan satu pocong je. Lagi satu ni ada macam jelmaan lelaki besar berbadan hitam. Dia bilang mulut busuk bilang. Hmm. Yang satu, dia jelmaan putih nak. Aku lemah, alamak. Seram juga kau punya gangguan ni. Mungkin tak apa. Jadi saya baca kat Eruqiyah untuk rawat dia lah. Eh? Selalunya kalau orang ada seperti ini, kalau ianya gangguan mistikal, hmm. You, kemungkinan jadi rasukan. Makhluk tu akan berberbicara. berbicara. Kalau saya makhluk tu berbicara, memang saya marah nak lain. Saya suruh keluar je. Okay? Jadi, what happen? Dah habis Rukiah, tak ada efek lah Zahiri. Tak ada tanda-tanda yang menunjukkan orang tu ada gangguan mistikal lah. Right. So, saya tanya, minta maaf. Um, saya perlu, saya rasa perlu untuk cakap benda ni. Okay? Saya saya rasa awak bukan terkena gangguan mistikal, tapi terkena gangguan mental. So, orang tengok each ada dia bilang, betul lah. Saya sebenarnya baru balik IMH. Doktor dah diagnose saya terkena skizofrenia. Cakap, oh. oh. Kalau kita ni perawat yang sikit-sikit hantu, tanpa mengetahui gejala-gejala penyakit mental, kita dah dah tuduh salah lah ni kan? Betul. So nasi baik tekaan saya betullah. Mm. Yang yang itu sebenarnya gangguan mental dan bukan gangguan a uh, mistikal. Antara pengalaman tak lupa saya baca erokia crossi sendiri pernah. Hmm. Dan macam poltergeist lah. Uh, apa lagi eh yang Bila bergerak macam wow, ada macam kita. Ha. macam interesting kan? Dia macam duduk ini baca baca baca. Krrrr, tengok itu. Ah, tua macam gitu. Tua punya apa pula? Suruh <laughs> so, dah dah tersirik, macam gitu? Kau macam ih. Eh. Tak takut ni. Saya kena cakap dia, relax jangan takut. Uh -uh. Tak ada apa-apa. Dia nak menunjukkan kezahiran dia je. Padahal dah yeah. takut uh -huh. Tu Itu <laughs> antara yang uh, menyeramkan jugalah. Ada banyak lagi juga. Okay, last. Uh, last. Uh -huh. Hmm. Antara rawatan <laughs> yang paling seram eh. Uh, banyak eh. Saya rasa saya nak kena check dulu boleh. <laughs> uh, dia ada banyak ni. Saya ada list down ni. Mana saya tengok. Uh... Okay, bagi korang kat luar sana, sementara tunggu Ustaz Boleh Ben <laughs> cek cerita apa yang seram. Hmm. Uh, ingatlah, kalau korang nak apa tu nak beli sembangan kepada kita jangan lupa pay now okay? dan bagi korang yang sekarang ni sambut hari jadi ke hari perkahwinan selamat berbahagia selamat hari jadi semoga depannya kamu mahu rezeki dan diberikan terbaik okay? dan okay, cerita yang lah, terakhir okay. Ini mengenai gangguan seorang budak kecil yang nampak-nampak hantu. Mm -hmm. Dalam ta'rif uh, Rukiah ni kita panggil indigo lah. Hmm. Kononnya mata hijab terbuka boleh nampak. Tapi right. pemahaman yang sebenar tu kerana dia hinggapnya makhluk pada budak tu. Yang menampakkan jelmaan dia pada budak tu lah. Mm hmm. Ini okay. kes kat Ishun saya ingat. Bu budak ni 2 tahun. Masya Allah. Comel sangat. Duduk baca Rukiah. Baca, baca, baca. Budak tu tengok saya macam ni. Tengok atas. Dia tunjuk. <laughs> atas right. saya. Siapa yang kau tunjuk ni? Okey, baca, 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 baca. Dia tengok saya, tenung saya je tau. Macam dia rasa macam, pada saya duduk, macam biasa je, biasa. baca lah. Dia seorang tengok saya. Okay Okey, tak apa. Saya buat kali kedua, baca air juga. Budak ni terbiar dalam pampers dia lah. So, mak dia cibukkan dia. Tahu budak ni cakap apa dengan mak dia? Mami, mami. My friend angry. Hmm. Huh? Your friend angry? Why? Then my friend outside window angry. Angry with this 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 person. Hmm. Di he will come and disturb this person. So mereka tanya, how, how does she look like? Oh, they have very long and wearing white dress. Mm -hmm. Saya dengar nama. Lah, ni kalau aku balik, ni nampak nampak dekat. Luar ni menyeramkan juga sih. Tapi kali ketiga bila baca itu, baca, baca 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 baca. Dah tak ada apa. -apa. So this is the common traits. Kalau budak-budak nampak ni antara cara merawatnya tu bacalah surah Yasin ayat satu mm. sampai ayat yang nombor sembilan ulang-ulang ayat 9 sampai ke di bahagian dari sinilah. Hmm. Uh, tu untuk mengangkat kalau ada gangguan indigo lah. Hmm. Uh, so itulah kisah yang uh, antara tak boleh lupa. Actually banyak lagi juga tapi yalah sekalian simpan. simpan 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 <laughs> masih banyak lagi simpan. Ya. Okey kalau korang nak Ustaz kembali ke sini jangan lupa cak, cak, apa komen kat bawah kita nak Ustaz Ruk Are <laughs> you okay, Rook? Hmm. Okay, kalau ada video seperti mana yang kita janjikan tadi, kalau ada video yang mana you hantar dulu kan, kita akan selitkan di akhir ni. Kalau tak ada, minta maaf. Eh. Kalau tak ada, main tak dapat jumpa lah. okay, kalau jumpa, kita akan mainkan. Hmm. Okay, terima kasih banyak kerana sudi uh, bersama kami di Puaka untuk... Wow, uh, sampai lilin pun dah habis. Kita berbual, nampak? Ya, betul. betul. <laughs> <laughs> Malih lilin tak bagus sangat. Ha. Uh, okay, uh, ini terima kasih lah seperti biasa. Tamu yang datang tak akan pulang tang kosong. Ui, nah. Pocong ke apa ni? <laughs> <Ini> bukan pocong. <laughs> <laughs> ini untuk awak. Hmm. Dan nah, terima kasih juga kepada semua yang sudah tonton daripada awal sampai lah sekarang ni. Dan kalau korang ada masalah pasal rumah, nak tahu, nak beli pun tak tahu siapa nak jumpa. Jangan jumpa sama-sama orang anda boleh pergi ke Tetek Team SG tanya apa-apalah tak kisah nak tanya apa tak kisah uh, lepas tu terima kasih juga kepada semua uh, yang telah membantu kami yang telah kata tu Azaha yang dah design poker gini uh, the counter clockwise specialist dah bagi jam dan apa lagi apa lagi kita nak cakap ah, uh, terima kasih kepada The White Space Pictures yang <laughs> um. <laughs> Terima kasih. Satu lagi kita ni tempat baru. Uh, lupa nak cakap. Kita ni macam, yelah. Dah beli lilin ni dapat baru. Sebenarnya buat pun dapat pindah tempat baru. Kalau korang nak buat apa-apa, nak uh, khidmat mereka, uh, sila DM. Haikal. Okay? Nak buat video klip ke? Ada bisnes ke? Nak buat produk-produk ke? Apa gambar tu semua? Tak tahu siapa nak carikan. Tak payah tiap mana. DM. ke. Eh, BM Poker pula. DM, White Space SG. Eh, White Space SG pula. White Space Pictures. Kan dia dah melalut. Okey, kita jumpa lagi minggu depan dalam Poker Tak Kena Usia. Bye-bye. Berikut adalah kisah benar yang berlaku kepada Amar. Yo, up. guys